Salam sejahtera kepada semua murid-murid. Bertemu kita kembali bersama cikgu dalam segmen Mari Belajar Bersama dengan Cikgumu. Oke murid-murid semua, kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan subjek pendidikan moral tahun 4. Kita sambung semula tema pembelajaran kita pada unit 2, yaitu bertemakan baik hati. Oke, tajuk pembelajaran kita hari ini ialah keperluan diberikan, kebajikan dijaga. Oke murid-murid semua, sebelum kita mulakan pembelajaran kita, cikgu minta murid-murid semua buka buku teks pendidikan moral tahun 4 dan sediakan tas catatan dan juga buku latihan. Oke, jom kita mulakan. Oke, murid-murid semua, bertemu kita kembali bersama cikgu dalam segmen Mari Belajar Bersama Cikgumu. Oke, murid-murid, sekarang cikgu minta murid-murid untuk buka buku teks pendidikan moral tahun 4. Oke, selak muka surat nomor 15 dalam buku teks tersebut. Oke, ini adalah contoh teks dan muka surat yang kita akan gunakan nanti. Oke, hari ini kita akan belajar tajuk keperluan diberikan, kebajikan dijaga. Mari kita teliti dan pahami dahulu situasi yang telah disediakan dalam buku teks. Oke, mari kita lihat di dalam gambar yang ada dalam teks ini dan juga situasi yang berlaku. Kita baca dahulu. Kejiranan kamu dilanda banjir. Sebahagian besar rumah jiran kamu ditenggelami air. Oke. Kita lihat pada gambar di bagian bawah ini. Oke, di dalam gambar di bagian bawah ini kelihatan seorang budak perempuan dengan keping poster. Oke, poster tentang program jiran prihatin. Oke, mari kita baca apa yang dikatakan oleh budak perempuan ini. Mari menjadi sukarelawan dalam program jiran prihatin. Kita dapat membantu memenuhi keperluan dan kebajikan jiran. Oke, kita lihat apa yang ada dalam poster yang digantung di taman ini. Oke, kita lihat dah. Oke, program jiran prihatin sumbangan kepada kanak-kanak mangsa banjir. Oke, kita lihat lagi apa yang ada gambar yang diperlukan untuk sumbangan kepada kanak-kanak mangsa banjir. Oke, kita lihat di sini ada tuala mandi, lampin bayi, biskut, air minuman, dan juga susu bayi. Oke, ini ialah sumbangan yang diperlukan untuk mangsa banjir di kalangan kanak-kanak. Oke, mari kita lihat slide yang seterusnya. Oke, seperti yang cikgu terangkan tadi, ini adalah poster tentang program jiran prihatin. Dalam poster ini, ia meminta sumbangan kepada kanak-kanak yang terkena pada mangsa banjir. Oke, apa keperluan yang diperlukan? Oke, kita lihat satu per satu. Pertama, tuala mandi, lampin bayi, biskut, air minuman, dan juga susu bayi. Oke, ini barang keperluan yang diperlukan untuk kanak-kanak yang terlibat dengan banjir. Bahagian bawah poster ini kita dapat melihat barangan yang disumbangkan tadi bolehlah dihantar ke rumah Encik Khairul. Siapa Encik Khairul ini? Encik Khairul ialah penyelaras kepada program Jiran Prihatin untuk membantu mangsa banjir. Kita lihat bahagian bawah ini. Sukarelawan diperlukan untuk mengagihkan barang-barang. Oke, cikgu baca balik. Sukarelawan diperlukan untuk mengagihkan barangan. Oke, sila hubungi nombor 019-876-54321. Oke, ini ialah nombor penyelaras program jiran prihatin, yaitu Encik Khairul. Oke, Encik Khairul juga memerlukan sukarelawan. Oke, untuk apa sukarelawan ni? Oke, sukarelawan ini diperlukan untuk mengagihkan barang-barangan. Barangan apa yang perlu diagihkan? Tadi cikgu sudah terangkan barang-barangan yang diperlukan untuk sumbangan pada kanak-kanak yang terlibat dengan banjir. Di antara barang-barang yang diperlukan ialah tuala mandi, lampin bayi, biskut, air minuman, dan juga susu bayi. Oke, barang-barangan ini perlu dikumpul, disimpan, disediakan di satu tempat, dan juga diagih-agihkan kepada kanak-kanak yang terlibat dengan banjir. Oke, murid-murid semua, program jiran prihatin yang dikendalikan oleh Encik Khairul di taman perumahan yang sedang dilanda banjir amatlah bermakna kepada mangsa-mangsa banjir. Dalam program ini juga, Khairul memerlukan beberapa sukarelawan untuk membantu
ia mengagihkan barangan. Okey, barangan apa? Okey, barangan seperti tuala mandi, lampin bayi, biskut, air minuman dan susu bayi. Okey, barangan ini merupakan barangan keperluan untuk kanak-kanak yang terlibat dengan banjir yang sedang berlaku di kejiranan, banjir yang berlaku di kejiranan tersebut. Okey, kita pergi kepada aktiviti tak yang seterusnya. Berdasarkan papan iklan program Jiran Prihatin yang kita bincangkan tadi, apakah aktiviti untuk membantu mangsa banjir? Okey, kita lihat kepada aktiviti yang seterusnya dalam buku teks ini. Okey, aktiviti untuk membantu mangsa banjir. Okey, dalam buku teks ini terdapat satu aktiviti yang murid-murid kena buat. Okey, di sini aktiviti ini murid-murid kena fikir apakah kaedah ataupun cara yang paling baik untuk membantu mangsa banjir. Okay, terangkan kepada cikgu apakah aktiviti untuk membantu mangsa banjir. Okay, mangsa banjir yang siapa? Mangsa banjir yang terlibat. Okay, mangsa banjir yang terlibat ialah mangsa banjir yang melanda kejiranan yang dalam papan iklan yang kita bincangkan tadi. Okay, apakah aktivitinya? Di sini cikgu sudah sediakan beberapa contoh berdasarkan aktiviti yang sesuai untuk membantu mangsa banjir. Okey, yang pertama, aktiviti yang kita boleh buat ialah menjadi sukarelawan. Kita boleh menjadi sukarelawan untuk membantu mangsa banjir. Yang kedua, kita boleh menghulurkan bantuan. Okey, apabila kita menjadi sukarelawan, kita boleh menghulurkan bantuan kepada semua mangsa banjir yang terlibat, terutama sekali kanak-kanak. Okey, kalau kita lihat kepada iklan tadi, iklan dan poster yang dipaparkan di buku teks tersebut, ia meminta untuk sumbangan kepada kanak-kanak mangsa banjir. Di antara aktiviti untuk membantu mangsa banjir, terutama sekali kanak-kanak, kita bolehlah menjadi sukarelawan dan juga kita bolehlah menghulurkan bantuan kepada mereka yang terlibat banjir. Yang ketiga, kita bolehlah mengutip sumbangan. Kita bolehlah membantu untuk mengutip sumbangan. Sumbangan apa? Sumbangan pada kanak-kanak mangsa banjir. Sumbangan yang diperlukan ialah tuala mandi, lampin bayi, biskut, air minuman dan susu bayi. Kita bolehlah tolong kutip sumbangan tersebut dan bawa sumbangan tersebut ke rumah Encik Khairul. Untuk dikumpul dan akan diagi-agikan kepada mangsa banjir yang terlibat. Dan yang terakhir, yang keempat, kita bolehlah untuk menolong memindahkan mangsa banjir ke tempat selamat. Biasanya apabila banjir berlaku, mangsa banjir ini akan ditempatkan ke kawasan yang lebih selamat. Jadi kita bolehlah menolong mereka yang terlibat dengan banjir ini untuk berada di tempat yang lebih selamat, terutama sekali kanak-kanak. Ini ialah contoh aktiviti untuk membantu mangsa banjir. Jadi untuk aktiviti murid-murid pula, cuba senaraikan 4 contoh berdasarkan contoh yang cikgu berikan ini. Murid-murid boleh buat di dalam buku latihan murid-murid semua. Salin, dan buat peta minda seperti yang buat peta minda seperti dalam buku teks ini. Cikgu sudah sediakan contoh di sini. Jadi murid-murid boleh tambah jika ada contoh yang baru. Seterusnya, murid-murid juga dihendaki untuk buat satu lagi aktiviti yang ada dalam buku teks ini. Di sini ada 2 soalan yang perlu murid-murid jawab. Yang pertama, senaraikan sumbangan yang boleh diberikan kepada mangsa banjir. Cuba murid-murid senaraikan apa sumbangan yang boleh diberikan kepada mangsa banjir. Tadi sudah ada senarai barangan yang diperlukan oleh mangsa banjir, terutama sekali kanak-kanak. Jadi selain barangan tersebut, apa lagi sumbangan yang boleh diberikan kepada mangsa banjir? Yang kedua, apakah perasaan kamu setelah membantu mangsa banjir? Di sini soalan yang kedua ni, murid-murid kena ceritakan apakah perasaan murid-murid semua setelah membantu mangsa banjir, telah membantu mangsa-mangsa banjir. Apakah perasaan? Adakah perasaan gembira? Adakah murid-murid berasa sedih? Adakah murid-murid berasa marah? Ataupun adakah murid-murid berasa kasihan apabila membantu mangsa banjir? Cuba ceritakan perasaan murid-murid semua. Ada 2 soalan di sini dan aktiviti yang pertama tadi. Jadi murid-murid di sini akan membuat 3 aktiviti yang perlu diselesaikan. Ada 3 aktiviti yang perlu diselesaikan hari ini. Murid-murid semua, boleh buat kesemua aktiviti ini. Murid-murid bolehlah salin di buku latihan
dan jawab dalam buku latihan juga. Siapkan aktiviti yang disediakan dalam buku teks. Apabila sudah siap, bolehlah hantar semula kepada cikgu untuk cikgu semak. Okey, aktiviti tadi ada 3. Pertama, murid-murid kena senaraikan aktiviti untuk membantu mangsa banjir, okey, dalam bentuk peta minda. Okey, dan juga 2 soalan yang murid-murid kena jawab, iaitu soalan pertama, senaraikan sumbangan yang boleh diberikan kepada mangsa banjir, dan yang kedua, apakah perasaan kamu telah membantu mangsa banjir? Okey, itu soalan-soalan yang murid-murid kena jawab. Okey, ada 3 aktiviti ya. Okey, murid-murid semua, sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Diharap murid-murid dapat memahami tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Secara umumnya, hari ini kita belajar tentang sikap prihatin kepada keperluan jiran kita, terutama pada jiran kita yang dilanda musibah seperti dilanda banjir. Kita juga dapat belajar tentang keperluan kita untuk sentiasa membantu jiran-jiran yang berada dalam kesusahan dengan cara terlibat sebagai sukarelawan untuk membantu jiran yang terlibat dalam musibah seperti banjir tadi. Oke, murid-murid semua, sebelum kita berpisah, bagi murid-murid yang ingin bertanyakan soalan kepada cikgu, bolehlah murid-murid email kepada cikgu soalan-soalan tersebut di alamat email yang cikgu paparkan di skrin sekarang. Okey, bagi yang belum lagi subscribe channel cikgu, bolehlah klik butang subscribe di sini, like video ini dan sharelah video ini. Okey, murid-murid semua, terima kasih kerana mengikuti pembelajaran pada hari ini. Sampai jumpa lagi pada sesi pembelajaran yang akan datang. Salam hormat dari cikgu dan bye-bye.